Lama nak arriving. Okay, okay, dah sampai, dah sampai, dah sampai. Okay, bah, dah, dah okay. Okay. Kita sekarang dah experience kan. So kita main professionally je. I tengah record gameplay ni. Nak buat apa ni? Ni kalau dapat benda ni buat apa? Dia macam antidot. Bukan ni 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 ni. Tak boleh defuse. Mampus bang. Chest ni. Mana yang tadi ya bateri tu? Ooh. Ini botol. Oh, kita boleh pegang 3 barang at one time ah, bro. Okey, dah. Di sini. Eh, babi. Marah. Yo. Ini kita nak kena naik atas kan? Ah, kita naik atas. I naik atas nanti I unlock pintu. Lepas tu you pergi yang tempat hitam tu kan, yang dia gelap, I masuk pintu. Okay, I unlocking now, I unlocking now. Dah, dah lock. Sini masuk. Bar, sini. Oh, babu. Okay, yang si babi tu kat sini. Si babi tu kat sini. Okay. Kita stay lari ya. Babi dekat sini. Mampu kau sial. Ha. Sini bang, masuk sini. Masuk, masuk, masuk. Cantik. Yes. Ah, ni tekan ni. Kita nak kena cari antidot lah. Limu kita ni psikosis ni. Ni ada show, ada show. Ni tadi kan I dah tengok. Ni sekarang tak seram sangat lah. Tapi lepas ni I dah tak tahu apa jadi. Pecah sama muka dia. Kena, kena cari antidot ni. Apa? Kena cari antidot. Alamak, benda ni dah buka balik lah, Sol. Okay bang, lepas ni I tak tahu nak buat apa. Okay. Ini tutup. Buka, buka, ni buka. Ah. Bang, mana kau? Use to revive. Oh, ni syringe dia. Ya, tak apa. Aku dah ada syringe eh. Is it hole untuk jatuhkan barang? Oh, boleh lah nak ambil ni. Patut nak ambil macam ni. Tengok dia dekat square. You ah, cantik. You ada medicine, I ada syringe. I dah dapat antidot. I dah pakai. Okay bang, ni I tak tahu nak buat apa. Botol. Apa? Nak buat apa? Tak nak ambil eh? Macam mana nak pakai? Tak boleh pakai eh? R2? Oh tak, pasal your hair full. Hmm.
Sini, sini, sini. Ni. Oh, okey, okey. Please. Tolak dia. Okay, bang, I rasa ni pak I tolak dia kan. You nak kena tolong I. Mampus, cibai. Sini. Oh, nak buat apa ni, nak buat apa ni, nak buat apa ni, nak buat apa ni, nak buat apa ni. In the basement, cibai. Oh, basement dia kan. Oh ni bang, basement dekat sini. Oh ya anjing. Eh, I dah kat bawah dah ni. Baru jangan tinggal kat I baru. Ni nak buat apa ni? Mana you? Belakang. Aku ada mesin. Kau nak pakai mesin tak? Tak ya, ada lagi. Ada orang kat situ lah sial. Tak ada, tak dapat, tak dapat. Sekarang aku tak, tak. Ah. Masuk, masuk, masuk bodoh. Sekejap, bar eh. Dia tengah kejar air ni. Eh, macam mana kau tahu kau kat dalam, Sam? Aduh. Oi, tak dapat nak key, Adik. Nah, kita kena cari lah tu generator. Eh, okay, I dah jumpa. Okay, activate, activate. Ini buat apa? Dah anu? Saya tengah nak isi minyak, Zik. Ha? Saya tengah nak isi minyak generator. Okay, okay, you decide dia. Saya ada minyak. Mana minyak? Mana minyak? Di bawah. Tak nak buat apa dengan minyak? Tak pick up. Sial. Nak top up kat generator kat mana? Bateri dah mati, Sol. Mana generator dia? Ni? Push, ada orang di. Dua keluar. Sekejap eh. Ah, tu. Tapi dah tak nampak apa lah. Tu lah. Bang, aku ada bateri, bang. Tak ya. You jalan ya, you follow belakang. Tak, aku tak tahu mana mana tempat charge. Hey, babi. Mana dia tu? Sekejap. Buka saya punya mati je ni. Oh, you belum jumpa? Saya dapat minyak tengah cari.
Kau dah mati eh? Okey, kejap saya pakai syringe. Bang, kau nak tu tak bateri? Nah. There's something. Ini bateri. Ni kat bawah ni. Ni kat bawah. Ah. Ya. Ah, pakai bateri ah. Okey. Jaya, aku rasa generator kat sini ya, so. Ni. Siapa sial ni? Masa bunuh dia sendiri? Ni bang ni, jom pecahkan. Mak ai dekat sini si bhai. Ini cari generator. Sekejap, I ada lagi satu string. Dia kat situ eh? Macam susah je ni game. Saya tahu keluar. Sekejap eh bro. Alamak, tadi tak pecahkan asal ni. Sekejap, saya tengok, saya pergi selamatkan je. Apa, check generator dulu. Kita ambil minyak, kita ambil minyak. Tak, kita bang, kita pecahkan di pintu dulu. So kita senang tembus. Mak. Ah, generator kat sini ya. Find gas, cibai. Kena minyak tadi tu dulu. Mana minyak? Okay, minyak kat sini. Okay, ada jumpa minyak. Sial, tak ada nafas pula. Sibir. Tak nak sampai ya. Mati ya? Minyak ada di situ. Aku yang kena sejak tu. Wah, you've been rehabilitated. Dah, bro. Bangun. Tak
kantuk. What happens to you in the dark? Bapak, you lari, bapak, you lari. Tak, tengah isi. Okay, tak apa, I suruh dia kejap. Dah, dah isi. On. Macam mana nak on? I pun tak tahu, bro. Aku pun baru main macam ni game. Aibar dah isi dah. Tapi dia tak ada button on. Kena cari on tempat lain nak. Ke nak kena isi dua tong? Sebab ada dua tong kan? Ada macam-macam, ada banyak tong lah. Aku dah mati sial. Dia dah mati? Dah. Aku dah mati je. Dia kena isi minyak tu. Lepas tu kena pergi tempat lain pula kot. Tak apa lah, at least kita dah dapat tahu orang ni. So dia bukan dekat situ eh? Situ isi minyak je tadi. Satu tong dah. And then dia tak terus on kan? Dia dah memang habis dah. Dia isi habis lah. Okay, okay. Sam, okay game dia. Okay lah, not bad. Banyak, I tak expect lah pakai banyak otak game ni. Macam okay susah lah. Dua orang eh. Sebab you kena gerak sekali. Kima, kalau main seorang mati macam ni. Tak balik lah. Dah lah introduction dah lama. Tak boleh skip eh? Tak boleh aku rasa. Hello. Ya, I invite satu orang masuk. Selected program. Nak main dengan orang lain ke nak main dengan kita je? Tak kisah. Kita try main dengan orang lain lah, tengok macam mana. Dan tengah search for players. Jom bang. Tak ada player. Nak one more round tak? Jom lah. Let's go. I try. I Cina ni masuk kita main group. Macam nak chat dengan dia eh? Oh dia level 11 so. Promote. Add to block list. Add send. Okay, bang.
Let's go. Ni Cina ni tolong kita. Hello. Dia tak boleh continue from where we left off eh, si bye. Tak ada checkpoint. Dia ada anti voice chat lah bro. Anti voice chat. Ah, kita boleh berbual dengan dia. Macam mana je? United States. Voice chat on. Okay. Kita try lah lepas satu stage ni. Cina ni mesti tahu ke. Oh dia every game dia ada line lain lah bro. Dia punya trap semua. Ha. Best lah. At least macam ni best lah. Ada trap. Gulak bro. Unlock tu pintu. Nice lah bebe. Pala butuh dekat sini. Pala butuh lah ni perempuan. Bar, masuk bar. Yeah. Kira dah expert lah kira. Berdarah macam muka kau duk. Bar, aku ada medicine.
Babi dia ambil. Best lah game ni eh. I like. Dia tahu lah. Dia level 11. Bye, siapa tak aku ni. Oh, ada dua sah generator. Gila. Okay. Oh, dekat sini lah generator dia, kat tepi ni je. Lol. Macam dia buat ke? Oh, bising. Kepala butuh. Kau tahu lah barang. Tu apa pasal? Mak ai, macam mana kita nak tahu cara kat sini? Eh, tolong dia. Apa dia ni? Oh. Y'all are all
Bar, jalan bar. Apa ni? Mana saya dia pergi? Oh, sini. Dia macam puzzle lah eh. Dah suruh tepi. Dia reward sekejap ini. Dia dah selalu main ni. Okay, dah lah, ikut dia. Mana pergi? Macam mana dia select saya? Tahu tak apa. Oh, I rasa kan it's a skill yang like, boleh unlock. Cantik lah lepas. Mana abah? Okay. Okay. Lol. Bar, aku ada switch. Kau nak switch? Boleh ya. Nah. Anybody want that? In case I mati you, man. Observe TV for clue. Cut. Huh? I know what's gonna happen. I've been in this. You don't have to do this. Bar, ikut dia, ikut dia. Mana kunci je? Bar, semua dia ambil kurang ajar. Sikit lah. Kat atas kot ni. Mana dia, Sam? Oh, ni kat sini. Oh! Baba, sini, Baba. Tengok, tengok, tengok. Dalam perut dia, siap. Abi, macam mana dia boleh kill macam tu? Oh, I rasa dia ambil barang-barang semua pasal lepas ni kita kena kejar. Kan? Aku dah agak kan? Kau tu dah ambil barang-barang tadi. You better fucking...
bastard! Ada jumpa satu kunci. Aku nak mati. Serius? Aku tengah lari. Si Cina ni buat apa sah? Okay, crown key pula. Okay. This could come in handy. Mana si Cina ni? Oh, hello. Si Bai lah. Bar, bar, lari bar. Nice. Cantiklah abah. Dah habis eh? Tak. Dia tunggal pula. Tak. Iyalah dia ni. Bahaya. Kita bawa tu kunci patah balik sana. Aku nak mati sudah ni. Kau ke Cina tu pergi? Tak tahu Cina tu, aku rasa dia tengah stop barang. You ada medkit? Ada adrenaline ni. Okay. Pintu di sini. Jangan alok, alok, alok. Tu ada orang. Eh, apa masuk pula? Sini, ke pintu. Mak ayah pun macam macam je. Mana kurang je. Thank you.
Ya, yeah, game ni susah banget lah. Hold it right there. Oh. Come back here. Janganlah kerja aku, bodoh. Jom, Zik. Dahlah, adalah. Di open gate. Tak, ha? Kita ada kunci meh? Ada, ada dah. Oh, okey. Okay. Mana mana jumpa tu? Kamu mana jumpa? Saya cari dekat orang-orang yang question mark. Oh. Allah. Kecoh sah ni. Ah, aku pingsan pula. Thank you, bro. Yeah, baby. Mana exit sah? Babilah. You dah lari eh? Cepat apa?
Wah, stress ya. Oh. Itu. ID bro. Tak kisah bro. I tidur dulu kan, siap. How you like the game? Not bad. Okay, quite interesting. Yeah. Gila. Tapi ha? kena tahu mana nak cari lubang dia lah. Dengan barang-barang nak kena ada kan? Okay lah. Okay bang, take care, bye. Continue tomorrow lah. Yeah. Ciao. Esok puasa macam best ni main layan ni. Okay, take care bro. Bye-bye. Bye-bye.